UMNO akan mengemukakan rayuan kepada Yang di-Pertuan Agong ke-17 Sultan Ibrahim bagi mendapatkan pengampunan penuh untuk bekas presidennya Datuk Seri Najib Razak. Menerusi laporan berita harian, perkara berkenaan dimaklumkan oleh Ahli Majlis Kerja Tertinggi UMNO, Datuk Lokman Nor Adam yang menghadiri mesyuarat khas MKT hari ini bagi membincangkan pengumuman semalam berhubung pengurangan hukuman dihadapi bekas Perdana Menteri itu. Beliau berkata, UMNO akan menganjurkan kempen mengumpul tanda tangan ahlinya di seluruh negara dalam usaha mendapatkan pengampunan penuh diraja untuk Najib. Kita menjunjung kasih keputusan Yang di-Pertuan Agong ke-16, Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah dan Lembaga Pengampunan. Namun, kita bersedih kerana Najib tidak diberikan pengampunan penuh dan UMNO akan berusaha mengumpulkan tanda tangan di seluruh negara untuk merayu Yang di-Pertuan Agong ke-17 supaya mempertimbangkan sekali lagi pengampunan diraja kepada Najib, katanya ketika ditemui media selepas mesyuarat khas MKT di Ibu Pejabat UMNO. Semalam, Urusetia Lembaga Pengampunan Wilayah-Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur, Labuan dan Putrajaya, bahagian Hal Ehwal Undang-Undang Jabatan Perdana Menteri, mengumumkan Najib diberi pengurangan 50% bagi hukuman penjara 12 tahun yang sedang dijalaninya sejak 2022, sekaligus menyaksikan bekas Perdana Menteri itu bakal dibebaskan pada 23 Ogos 2028